Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan kabar gembira dari Paris. Perlitan Antinah tempa nama sebagai regu wanita pertama negara yang berjaya melangkah ke separuh akhir temasya Olimpik. Perinciannya, kita bersama Izwan Saman di lokasi. Izwan, silakan. Baik, terima kasih. Hari yang menggembirakan buat Kem Badminton Negara apabila satu wakil telah mengesahkan tempat ke separuh akhir. Selepas tersingkirnya bergu campuran Chen Tang Jie Toh Yi Wei di suku akhir, bergu wanita negara Perlitan Antinah berjaya menembus kekecewaan itu. Berdepan gandingan nombor 10 dunia dari Korea Selatan Kim So Yong Kong Hyeong, bergu negara nyata memberikan aksi terbaik mereka hari ini. Di set pertama, mereka hanya memerlukan 17 minit untuk menang 21-12. Set kedua pula, gandingan So Yong Hyeong cuba bangkit dan berjaya menyekat penguasaan bergu negara di awal permainan. Namun, sorakan dan sokongan padu penyokong termasuk kehadiran ketua kontinjen Dato' Hamidah Mohamad Amin berjaya menaikkan semangat mereka dan meningkatkan tahap permainan mereka untuk menang 21-13 dalam tempoh 22 minit sekaligus melangkah ke pusingan empat terbaik. Menanti mereka di separuh akhir adalah bergu nombor satu dunia dari China, Chen Qingcheng dan Jia Yifan. Manakala malam ini waktu Malaysia, dua lagi wakil badminton negara, Aaron Chia Sui dan Lee Zijia akan turut beraksi. Sekian dulu laporan saya dari Paris. Kembali ke Angkasa Puri, Dr. Media. Baik, terima kasih Izwan. Kita teruskan dengan perkembangan seterusnya. Kerangka kawal selia atau pelisinan perkhidmatan media sosial yang diperkenalkan hari ini dan berkuat kuasa mulai tahun depan tidak melibatkan pengguna platform berkenaan. Sebaliknya, pelisinan itu, kata Menteri Komunikasi, hanya terpakai kepada pihak penyedia perkhidmatan media sosial. Justru pengguna tidak perlu mendapatkan lesen tersebut. MCMC akan adakan rundingan awam untuk bangunkan garis panduan komprehensif, perincikan keperluan etika dan tanggungjawab yang mesti dipatuhi semua pemberi perkhidmatan pesanan internet dan media sosial. Semua pihak berkepentingan termasuk orang ramai dipelawa untuk beri maklum balas apabila proses rundingan awam dimulakan. Perdana Menteri kecam tindakan biadab Meta turunkan hantaran video, ucapan takziah dan kritikan terhadap pembunuhan Ismail Haniyeh. Datuk Seri Anwar Ibrahim beri peringatan tegas terhadap Meta agar tidak jadi perkakas rejim zalim Zionis Israel. Tegasnya, tidak masuk akal jika tindakan pejuang yang berusaha memerdekakan tanah airnya daripada kezaliman dan penderitaan yang dialami dianggap berbahaya. Meta diminta beri penjelasan berhubung hantaran Perdana Menteri mengenai pembunuhan Ismail Haniyeh yang menjadi sasaran sehingga diturunkan. Kerajaan kesal dengan tindakan penurunan itu dan menanti penjelasan sama ada ia dibuat pihak Meta secara automatik atau berdasarkan aduan orang ramai. Menteri Komunikasi berkata, setakat ini belum ada organisasi media yang memuat naik hantaran Perdana Menteri mengenai pembunuhan Ismail Haniyeh atau perbualan dengan wakil sahib Hamas diturunkan selain Bernama Radio. Pembunuhan Ketua Biro Politik Hamas Ismail Haniyeh bawa beberapa implikasi yang amat besar terhadap kestabilan dan keamanan global. Ia diwujudkan ancaman tercetus peperangan serantau di Asia Barat. Menteri Luar tegaskan seluruh barisan kepimpinan serta rakyat Malaysia bersolidariti bersama rakyat Palestin dan kutuk sekeras-kerasnya pembunuhan kejam Ismail Haniyeh. Kerajaan bersetuju pihak polis buka semula kertas siasatan terkait kematian mendiang Teoh Bek Hock. Perdana Menteri beri jaminan siasatan kali ini akan dilaksanakan secara telus dan adil tanpa campur tangan mana-mana pihak. Ia akan ambil kira pandangan Mahkamah Rayuan berhubung kes terbabit pada 5 September 2014. Terdahulu, Perdana Menteri terima kunjungan keluarga mendiang di Putrajaya. Seorang lelaki dicekup selepas dipercayai pukul, cekik dan tolak isterinya ke dalam gaung di Greek Sabtu lalu. Menurut Ketua Polis Daerah Greek, pihaknya terima maklumat kejadian penemuan mangsa yang ditemukan cedera. Mangsa berjaya selamatkan diri dengan merangkak naik dari gaung ke bahu jalan. Kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan kerana cubaan membunuh. Cubaan seludup 231 kenderaan mewah serta sebuah EV dengan nilai keseluruhan lebih 27 juta ringgit termasuk cukai gagal. Penolong Ketua Pengarah Kastam Zon Tengah memaklumkan rampasan kereta mewah itu hasil pemeriksaan terhadap 84 kontena di Zon Bebas Pelabuhan Utara pada 25 dan 27 Jun. Pemeriksaan lanjut turut mendapati kesemua kenderaan itu tidak mempunyai permit import dikeluarkan MITI.
Ketua Pengarah Laut Kapten Muhammad Halim Ahmad mengaku tidak bersalah atas tuduhan tipu berhubung surat pengecualian kepada syarikat perkapalan. Ia bertujuan bawa minyak grade berat di perairan negara tanpa kelulusan Menteri Pengangkutan 4 tahun lalu. Mahkamah benar tertuduh di Kak Jamin RM20,000 sebutan semula kes pada 7 Oktober. Kementerian Pengangkutan anggarkan 80 hingga 100 ribu kenderaan dari Singapura daftar permit kemasukan kenderaan VEP sebelum 1 Oktober. Menterinya berkata 58,791 permohonan telah diterima sejak 28 Mei. Daripada jumlah tersebut, 40% permohonan tidak lengkap kerana beri dokumen yang tidak tepat. Satu pejabat di Woodland, Singapura akan dibuka dalam tempoh 2 minggu ini bagi mudahkan pertanyaan berhubung VEP. Malaysia tersenarai antara kelompok 10 destinasi utama mesra kripto bagi kalangan nomad dan syarikat digital. Ketika berkongsi kelebihan itu, Menteri Digital berkata status itu didorong keunikan tenaga kerja negara dengan kos pengambilan khidmat warga tempatan adalah kompetitif berbanding negara-negara jiran. Malaysia akan mula menampilkan sebahagian daripada 40 kes penggunaan rangkaian persendirian 5G dalam pelbagai sektor utama akhir September ini. Penggunaannya sebelum mengambil alih pengurusian ASEAN pada 2025. Menteri Digital berkata sektor yang akan terlibat antaranya penjagaan kesihatan, logistik, pelancongan dan pengangkutan. Satu himpunan solidariti rakyat Palestin dijadual berlangsung di Aziata Arena Bukit Jalil hari ini. Menteri Komunikasi menyatakan Perdana Menteri dijangka turut hadir pada perhimpunan yang dijadual bermula pukul 8 malam. Semua pihak termasuk ahli Dewan Rakyat dan Dewan Negara tanpa mengira parti mana turut dipelawa hadir. Hari penamaan calon bagi PRK Nenggiri ditetapkan pada 3 Ogos. Kertas pencalonan perlu diserah bermula 9 hingga 10 pagi di Kompleks Perdana Gua Musang. Bakal calon yang bertanding disaran isi borang dan buat semakan awal dengan pejabat pilihan raya Kelantan serta buat pembayaran deposit lebih awal. Penyokong dan parti politik diingatkan untuk patuhi undang-undang dan arahan dikeluarkan pihak berkuasa. KPT sedia teruskan pelaksanaan program penjanaan MyBrain 2.0. Pelaksanaan itu merupakan kesinambungan program MyBrain 15 yang akan memberi keutamaan kepada pelajar untuk melanjutkan pengajian dalam bidang STEM selain bidang sains sosial dan sastra iktisas. Semua permohonan ubah syarat dan pembaharuan permit perlu dibuat melalui sistem pelisinan kenderaan peregangan ISPKP berkuat kuasa 19 Ogos. Agensi Pengangkutan Awam Darat APAD memberitahu urusan permohonan berkenaan di semua kaunter dihentikan sementara bermula 10 hingga 18 Ogos bagi tujuan peralihan ke sistem baru. Justeru pelanggan perlu buat perancangan sebarang permohonan sebelum 9 Ogos. Laksamana Madya Dato Zuhelmi Itnain jalankan tugas sebagai pemangku Panglima Tentera Laut. Beliau menggantikan Panglima Laksamana Tan Sri Abdul Rahman Ayub yang mula bercuti hari ini dan bersara wajib pada 2 Disember. Majlis serah terima tugas disempurnakan Panglima ATM dan disaksikan Timbalan Menteri Pertahanan. Perjanjian perdagangan bebas pertama Malaysia dengan anggota Majlis Kerjasama Teluk UAE dijangka dimeterai dalam tempoh 2 bulan lagi. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri berkata perjanjian perkongsian ekonomi komprehensif pertama itu akan membuka ruang kepada negara untuk menjalin lebih banyak FTA dengan negara-negara GCC. Malaysia akan menjadi negara ketiga di Asia Tenggara yang menandatangani CEPA dengan UAE. Bank Negara kuat kuasa Akta Perniagaan Perkhidmatan Wang Pindaan 2024, MSBA 2024 mulai hari ini. Langkah itu akan bertindak sebagai pencegahan yang mantap terhadap kegiatan tidak dibenarkan yang boleh mendedahkan pelanggan kepada risiko serta menjejaskan integriti industri perniagaan perkhidmatan wang. LHDN bakal beri keutamaan untuk memastikan data dalam sistem MyInvoice sentiasa terjamin. Menteri Kewangan 2 berkata aspek keselamatan MyInvoice dijamin melalui pematuhan dasar keselamatan ICT LHDN dan garis panduan keselamatan maklumat melalui perkomputeran awam dan dalam perkhidmatan awam serta dasar pekeliling dan garis panduan berkaitan keselamatan ICT kerajaan yang berkuat kuasa.
Perkhidmatan kewangan Malaysia capai pertumbuhan tahunan 10.6% bagi tempoh 2015 hingga 2022. Dozen memaklumkan data daripada Banci Ekonomi 2023 menunjukkan kenaikan pertumbuhan aktif daripada 15,945 pada 2015 hingga 32,245 pertumbuhan pada 2022. Kementerian Ekonomi serta Perbadanan Produktiviti Malaysia di peringkat akhir persiapan untuk membentangkan pelan tindakan menambah baik kecekapan proses dan prosedur serta reformasi struktur. Keperluan bagi permudah menjalankan perniagaan di negara ini. Menteri Ekonomi berkata proses libat urus dengan agensi kerajaan serta syarikat swasta dan wakil industri telah selesai, manakala satu rangka kerja bakal dibentangkan kepada Majlis Tindakan Ekonomi Negara Isnin depan. Pemimpin tertinggi Iran Ayatollah Ali Khamenei memimpin solat jenazah Ismail Haniyeh di Tehran. Agensi berita Iran, IRNA melaporkan solat jenazah berlangsung di pekarangan Universiti Tehran. Selesai solat, orang ramai mengiringi jenazah Ayatollah dan pengawal pribadinya yang dibawa berarak sejauh 5 km menuju ke dataran Azadi. Jenazah Ayatollah akan diterbangkan ke Doha, Qatar untuk pengebumian. Iran kutuk keras tindakan rejim Zionis membunuh Haniyeh di negara itu dan menegaskan hak yang tidak boleh disangkal untuk bertindak balas sewajarnya terhadap tindakan biadab yang mencabuli kedaulatan dan integriti wilayah. Kementerian Luar Iran menegaskan tindakan berkenaan bukan sahaja melanggar prinsip dan peraturan undang-undang antarabangsa serta piagam PBB tetapi menimbulkan ancaman serius kepada keamanan serta keselamatan serantau dan antarabangsa. China bantah dan mengutuk keras pembunuhan Haniyeh. Pembunuhan itu disifatkan sabotaj ke atas kesungguhan pelbagai pihak untuk mewujudkan kedamaian di samping mencabuli prinsip asas piagam PBB yang menghormati keutuhan wilayah serta kedaulatan pelbagai negara. Perkara mengenainya disampaikan wakil tetap China ke PBB pada sesi tergempar Majlis Keselamatan. Sesi tergempar mengenai pembunuhan pemimpin Hamas itu diadakan atas permintaan Iran, China, Algeria dan Rusia. Dalam pada itu, para diplomat Amerika Syarikat dan Kesatuan Eropah EU sedang mengadakan perbincangan segera untuk mengelakkan ancaman peperangan berskala penuh di Asia Barat. Perbincangan bertujuan memujuk Tehran agar tidak bertindak balas terhadap Israel atau mengambil tindakan simbolik. Perbincangan bakal diadakan di Tehran dan Arab Saudi. PBB kutuk keras pembunuhan wartawan Al Jazeera Ismail Al-Ghaul dan jurukamera Rami Al-Rifki dalam serangan udara Israel di Gaza. Jurucakap PBB Stephen Dujarric berkata insiden seumpama itu perlu disiasat dengan telus dan perlu ada pihak bertanggungjawab. Dujarric juga menyampaikan takziah dan menegaskan semula gesaan PBB untuk akses yang lebih luas dan penuh bagi wartawan. Majlis Pertahanan dan Keselamatan Negara Myanmar memutuskan untuk lanjutkan tempoh darurat selama 6 bulan lagi. Tindakan dibuat mengikut Seksyen 425 Perlembagaan Negara. Mesyuarat turut membincangkan perkara-perkara berkaitan persiapan pilihan raya, kerja-kerja pembangunan semasa, persiapan untuk bancian penduduk dan perumahan negara serta sektor pendidikan, kesihatan dan pertanian. Saudara, sekian Kanta 744, RTM penyiar rasmi Sukan Olimpik Paris 2024. Saksikannya sehingga 12 Ogos ini. Assalamualaikum, Malaysia Madani, Jiwa Merdeka.